بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين Amma Ba'ad Yang dihormati pengacara majlis Pengurusi Yali yang terkuasa Masjid Al-Ma'muriyah Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini kita sudah berada di 2 Rabiul Awal dua Rabiul Awal 1445 bersamaan dengan 17 September 2023 Alhamdulillah kita teruskan bicara dalam sebuah buku nama dia Sehari dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Biasalah sudah menjadi kebiasaan masyarakat ni bila mari Rabiul Awal semua pakat nak tunjuk cinta Nabi nak tunjuk kita tu sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai-bagai cara. Jadi di antara cara yang disebut oleh para ulama iaitu dengan kita baca sirah Nabi. Jadi kitab sirah kita pilih ni tak besar mana. Ana duduk kira-kira kalau baca li muka surat sari khatamlah sebulan. Tapi kalau kalau tak baca tak jadi. Sebab itulah kata orang tak kenal maka tak cinta. Nah, itu istilah bahasa Tak kenal maka tak cinta. Nak, cinta orang nak bagi tak kenal. Kita kata macam mana mau kenal kalau tak baca? Aduh. Yang ketiga, macam mana mau baca kalau buku tak ada? Yang eh, buku tu kena ada. Nah, baru dia jadi lah. Eh, alhamdulillah para jemaah sekalian kita bila sebut tentang cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam semua orang orang Islam tak ada atas dunia ni kecuali mereka sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada hatta orang yang tak baik pun dalam bab nabi sayang. Cuma bila kita kata sayang Allah uji kita. Allah uji kita dengan ayat kul ing kuntum tuhibbunallahi fattabi'un. Kalau kamu betul-betul sayang kepada Allah Tuhibbun Allah Musa yang Allah Nabi kata ittabi'uni ikut aku. Jadi bagaimana kita nak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kan para ulama membezakan di antara sirah nabi dengan sejarah. Nah, kalau orang lain dia panggil sejarah, sejarah. Siapa dia lah pembesar-pembesar atas dunia ni dia panggil sejarah. Sejarah orang itu sejarah orang ni tapi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tak panggil sejarah, dia panggil sirah. Ha, sebab apa dengan nabi kita panggil sirah, dengan orang lain kita panggil sejarah. Sebab tuan-tuan tanda sini, sebab dia nya bila kata sejarah maknanya satu benda yang telah berlalu. Oh ini dah telah berlaku sejarah. Sejarah ke apa? Sejarah yang telah berlaku. Contohnya negara kita ditawan oleh British. Jepun pun mari juga. Kita tak mau dah beritih mari pula. Kau berasa nak suruh mari pula. Tak dah Tahun 19 dengan 20 baru ni negara kita ditawan oleh Kowi. Sejarah. Ada pun orang nak suruh Kowi mari pula. Eh tak sirah. Dah, main tutup masjid ni tak jadi. Tetapi bila kita kata sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sirah Nabi, maka sirah itu ialah suatu sejarah yang berlaku pada seorang makhluk Allah Azza wa Jalla tapi makhluk ni bukan manusia biasa manusia yang dijadikan contoh manusia yang dijadikan contoh tauladan yang kita kena ikut apa yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada yang wajib atau yang sunat kita tak usah dakwalah kita ni sebagai ahli sunnah kalau amalan kita tidak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifat dia Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla itu itulah sifat Nabi. Sebagaimana yang ditanya oleh uh, sahabat dia tanya Aisyah radhiyallahu anha apakah akhlak Rasulullah. Tengok dalam mukadimah tu ada ada hadis. Jawab di Sayyidah Aisyah mak kita Sayyidah Aisyah kata apa? Kana khuluquhul Quran. Akhlak Nabi itu menterjemahkan semua yang Allah Ta'ala perintah dalam Quran. Hadal eh, apa ini? Itu dia panggil akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua yang diperintahkan oleh Allah dia buat. Apa yang dilarang oleh Allah ditinggalkan. Maka itu yang dikatakan akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam surah Al Ahzab ayat 21 tengok dalam mukadimah dia kata Allah Taala sebut laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsiran Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh ikutan yang baik. Itu yang dikatakan qudwah ataupun uswah. Kalau kata uswah contoh, qudwah ikutan. Gabol lagi kita nak kata. Ada orang model-model ni dia panggil ikon. Kita rasa tak apa sedap main ikon-ikon ni. Sedap. ikon lain. Ikon tu ikon ni ada berlaku atas dunia ni. Kita kata Rasulullah tak usah kata ikon. Kita kata uswah ataupun kudwah. Sebagaimana yang diguna oleh Allah Azza wa Jalla kepada Nabi. Ini disebut dengan nama lafaz syar'i. Lafaz-lafaz yang mari daripada syarak kita kekalkan. Uswatun, kudwatun. Supaya dia lebih dekat dengan jiwa penghayatan dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kata, bagi siapakah yang menjadikan Rasul sebagai uswah? Siapa dia? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah bagi orang yang mengharapkan akan bertemu dengan Allah dan pada hari akhirat. Mana orang yang beriman ya, dia jadikan nabi ini sebagai contoh. Wa zakarallaha katsiran dan dia pula banyak menyebut mengingati Allah sebanyak-banyak ketika susah dan senang. Suratul Ahzab ayat 21. Dari para nabi para para jemaah sekalian, kita ambil tajuk yang pertama. Nah, kalau tidak panjang tajuk ni takut tak habis. Tajuk yang pertama keindahan cahaya fajar. Maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila keluar bila dekat subuh apakah amalan yang dibuat oleh nabi? Nah, ini kita nak belajar, nanti tuan-tuan boleh baca ya buku ni. Insya-Allah sebagaimana ana saran tadi, kalau kita baca satu bab enam muka surat sehari, insya-Allah kita akan khatam bersama dengan berakhirnya Rabiul Awal. Sambil baca tu kena buat selalu. Ah aku baca dah khatam dah. Lepas tu ikut ke dak? Dak lagi. Kita kata rugi. Ada setengah orang dia beli buku baca pun dak. Ana bergurau Kita kata penulis dengan penerbit buku berbeza. Penerbit buku dia seorang beli. Baca tak apa, tak baca pun. Asalkan laku. Ha, itu lebih, nah, itu perpustakaan. Kita penulis tak tak beli tak apa asalkan baca. Ha, tapi nak nak baca ke mana? kalau tak ada buku. Ha, itu dia panggil istilah yang diguna pakai. Maknanya kita, kita kata kita pinjai ke di masjid ni ada buku, di perpustakaan ada. Pergi baca tak apa. Asalkan ilmu itu sampai. Jadi kita nak ambil dia panggil keindahan cahaya fajar, artinya bagaimana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika waktu di hari orang okay, panggil di hari fajar. Ni. Tak kala cahaya fajar kiang menerangi kegelapan malam Madinah. Nah, jadi bila mari nak cerah dah. Di samping laungan azan Sayyidina Bilal. Tengok muka saya satu ni. Biasanya yang jadi muazzin Nabi nama dia Bilal. Akhir sekali Bilal sudah jadi jawatan. Azharah. Asalnya Bilal nama orang. Lerni pun ada lagi nama orang Bilal. Kau tak ada? Gak ada. Nama dia Bilal kalau hak tu dia kena detuk depan baru jadi detuk bila kalau bila saja tak ada ni detuk bila ni ha, dia kena ada detuk ha dia lain je bila ada detuk tu baru jadi jawatan jadi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa dia detuk bila dia iaitu bila muazzin dia dalam bahasa bahasa Arab dia panggil panggil muazzin dia tak panggil bilal muazzin nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia bilal dan ada seorang lagi nama dia ibnu ummi maktum Tanda nama Jadi dalam buku ni kita akan syarah lah Sambil-sambil kita baca tu Kita syarah Beri penjelasan dan huraian Bila-bila datang Bila mari Apa jadi Memecahkan keheningan malam Nabi SAW yang ketika itu sedang tidur Untuk berehat beberapa ketika Kerana kepenatan berjaga malam Bingkas bangun mempersiapkan dirinya untuk ke masjid Ayat ni jangan salah faham ni. Ada setengah orang kata eh, Nabi tak bangun tahajud ke? Nah, dia ada. Gaya Nabi, tuan-tuan tanda, gaya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan tidur awal lepas Isya. Sebab tu dia sebut dalam hadis Nabi kita tak suka tidur sebelum Isya. Mana lepas Maghrib tak suka tidur. Dia bangun. Takut terlepas Isya. Dan Nabi tak suka berbual-bual selepas Isya. Kita lepas Isya lah tempat kita buahnya. Nah, lepas pukul 12 malam, Mari zaman kita hari ni pula tepah apa ni kedai makan bermula petang sampai pukul 3 pagi. Ha terbalik dah lah. Zaman dekat nak okay, kiamat ni macam-macam dah berlaku. Da, zaman dulu orang orang waktu malam orang ibadat, lah ni waktu makan pada waktu malam. Kecuali bila siapa peringkat doktor suruh berhenti makan baru lah kita berhenti. Ya, jadi itu dia. Maka bila dia sudah tahajud panjang, siapa bengkak kaki kadang-kadang, maka dekat subuh dia berhenti sekejap dia panggil istirahat. Dia rehat sekejap ketika itu. Jangan dia kata Nabi tidur juga ni. <laughs> bukan macam kita, kita tidur seterik, tak bangun-bangun ni. Pada waktu itu ada beberapa etika dan adab yang Nabi SAW tunjukkan kepada kita apabila terjaga dari tidur. Bila kita sedar dari tidur, apa yang kita nak buat? Mudah-mudahan kita beroleh pahala dan keberkatan. Jadi sedar tidur, jangan tengok telefon. Apa yang kita nak buat? Tengok dalam muka surat 2 Etika Nabi SAW ketika bangun tidur Sebab tu nama kitab kita ni Sehari dalam kehidupan Nabi Kita nak ambil satu hari daripada jadual apa ni, Perjalanan hidup Nabi Kita nak tengok bagaimana rutin dia Ini ini kebiasaan lah Kalau dia, kalau dia musafir lain pula Tapi itu kebiasaan dia Maka Nabi SAW ketika bangun daripada tidur Yang pertama baca doa Ingat kata tak ingat doa oh, bangun tidur? Ingat. Kalau ingat aja baca none. Nah, ha, kalau tidak kena balik pasti mula kita. Udah-udah pasti ingat yang dia gua tak ada. Tu ayuh pasti ni ingat ke ni lah masalah ni. Ha. Eh? Ha. Kata belakok, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur Ha ingat? Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah kami dimatikan. Maknanya mati bila kita tidur tu dianggap mati, mati kecil. Sebab bila kita tidur kita tak tahu apa terjadi. Tahu tak makhluk tidur mati ni? Hai, orang usuh nak lari pun tak ingat. Ingat budak-budak nakal di asrama tu. Kawan-kawan dia tidur, dia kak kita dekat tak ada atas keranda di masjid tu. Sedar kawan itu berteriak, masalah dia tu dah. Atas keranda. Dia panggil tidur mati. Apa dia kata tidur ni anggap mati sebab kita tak tahu apa. -apa. Wa ilaihin nusur dan kebahanya kami kepada Allah akan dibangkitkan dikumpulkan balik. Dalam syarah kepada kita sahih ni perisai muslim menyatakan bahawa kenapa apa hikmat bila bangun tidur nabi kita ajar wa ilaihin nusur kepada Allah kita akan kembali. Hikmat dia besar para jemaah sekalian, hikmat dia Supaya tuan-tuan -tua ingat kita bila kita bangun tidur banyak program yang kita akan buat hari tu. Kita ada temu janji, kita ada projek, kita nak pergi berjabat, kita nak pergi ke Daud, kita nak pergi macam-macam nak pergi. Bimu kena ingat wa ilaihin nusur kamu semua akan kembali kepada Allah Azza wa Mu buatlah apa atas dunia ni, mu kena ingat kamu akan kembali kepada Allah. Jangan ada besar kepala, jangan buat tak tahu kerja. Maka kemudian bersiwak Nabi kita dia mula dengan bersiwak Siwak dia mudah saja dengan kayu sugi tu Jadi zaman kita hari ni Kita bersiwak dengan beruh gigi Jadi ke tak jadi? Kau tak jadi? Tak ada orang guna tak? Nak pergi mana tu? Bersiwak Nak pergi gigi Kenapa kita tak kata beruh gigi tu bersiwak? Adakah dengan kayu sugi baru jadi siwak? Ada Ulama semasa kata beruh gigi pun termasuk siwak yang pentingnya tujuan siwak tu nak bersihkan gigi kita, nak hilangkan bau, nak hilangkan kotoran. Jadi dengan beruh gigi terlaksana. Tapi tidak dinafikan dengan kayu Arab, kayu sugi tu nama dia kayu Arab. Alif ra, alif kaf, Arab. Bukan Arab mabuk tu. Melayu jadi mabuk pula. Oh, ini kayu nama kayu, kayu Arab. Sugi dengan kayu lebih simple, lebih senang. Kita bangun tidur pun ambil sugi. Kita nak baca Quran sugi. Kita nak semaya so boleh sugi. Kalau main dengan berugi gigi payah. Banyak Bunyi orang nak komak jujur keluar apa tahu. Apa siwak dulu. Ha. Payah. Tapi jarang kita nak jumpa orang ada siwak dari poket ni. Ha malam ni apa-apa lagi ada siwak aja kat tengok. Eh? Ni macam-macam alas era. Dia kata tak boleh jadi tak boleh ada siwak dalam poket. Okey panggil tak beli. Ha hati masalah kita Ha. Cuba tengok dalam poket raja Arab Saudi, Malik dia, king dia. Ada kayu sigat cok di sini dia. <laughs> Jangan main, main. Ha, protokol dia. Bagi, bagi dia sunah tu buat. Sunah siwak dia tu ada dalam poket dia tu kayu sugi dia segi. Ini jumpa raja-raja besar ni. Ha ni, mana dia bagi dia as sunah dia buat. Jadi mudah. Kita takut orang katalah macam-macam. Oh ni aja hidup sunah ni sebab takut orang kata. Ai warung teh. kena aku tu sebut dia tak tak bawa dah esok. <laughs> Ha oh, dia tu marah dekat Mekoh Mekah lain macam dak. Oh. Dia dia tak kata balik Mekah kalau buat air sugi. Balik bila India? Ha di India. Dia kata bagi India buat kita pakai sugi. Baik. Setelah dia siap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil apa ni baca doa kemudian dia bersiwak. Ada lagi dari riwayat lain Nabi kita baca inna fi khalqis samawati wal ard. Pandahlah situ. dia itu ayat 190 surah Ali Imran Akhir surah Ali Imran Dia baca juga ayat tu nah, Itu tengok dalam perisai muslim tu lengkap Dalam buku perisai muslim tu walaupun kecil Tapi dalam tu ada semua bacaan hak sunnah Daripada bangun tidur sampai ke tidur balik Kalau kita boleh hafal perisai muslim tu cukup lah Bagi anak cukup lah Sebab Lani anak duk ngajar kita Imam Nawawi Nama dia Al-Azkarun Nawawi Azkarun Nawawi Azkanawi panjang tapi khulasah dia ya duduk dalam perisai muslim. Ah ha, khulasah dia duduk dalam perisai muslim, mudah ya. Baiklah, yang kedua menjawab seruan azan. Jadi Nabi kita sallallahu bila dia sudah bangun, bila-bila azan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab azan. Apabila berkumandangnya azan, Nabi SAW pun menjawab seruan tersebut sebagaimana laungan muazzin. Dia ikut azan. Sebab apa? Sebab Nabi perintah pada kita. Iza sami'tumul muazzin faqulu mislama yaqul. Bila mu dengar azan, mu kena kata seperti dia kata. Jadi kita hari ni bila dengar azan, jawab. Jangan tak jawab. Rugi kalau tak jawab. Nah, ni kita jawab juga tapi bila-bila sambil-sambil buat. Allah akbar, Allah akbar. Lepas tu tak tahulah kuana, bunyi pun hayat ala salah dia bagi Rugi. Sebab jawab azan ni satu sunnah yang simple, Allah beri pahala besar. Pahala dia besar. Tengok dia punya pahala. Maka bila Nabi kita jawab sampai kepada hayya ala salah dia tukar kepada la haula wala quwwata illa billah. Eh para jemaah sekalian, sebab apa bila sampai di Hayya ala salah Kita kena tukar format Kita tak kata Hayya ala salah Kita kata La hawla wa la quwata illa billah Sebab apa? Ha. Nak dengar jawapan ni? Dah lama dah La hawla wa la Malah ni kita nak tahu jawapan Kenapa Kita kena jawab La hawla wa la quwata illa billah Alik kiri boleh Alik kanan boleh Tolong jawab Sebab apa? Oh, sebab Nabi suruh jawab Haa Waktu oh, paling mudah sekali. mudah ya. Tanya apa? Dan Nabi buat. Ha. Kemah tu jawab tu? Tapi kalau jawab eh, orang panggil menjawab soalan kepada orang tanya, dia panggil markah tak penuh lagi lah Markah penuh dia hanya sebab bila panggil kita. Hayya 'ala solah. Oi mari semaya Kita jawab La haula wala quwwata illa billah ya Allah tidak ada daya upaya tidak ada kekuatan tidak ada apa ni kemampuan aku nak pergi masjid kecuali dengan pertolonganmu ya Allah Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dapat sampai ke masjid ni kata alhamdulillah Sebab apa kita kata alhamdulillah sebab kita sampai sini kerana apa Allah bantu kita Eh hey, kalau nak kata oh simple lagu tu pun suruh Allah bantu. Berapa ramai lagi keliling kelalaian masjid ni kau tak mari, kau dengar azan. Kamu tak ama? Ama lagi. Kita tak tanya berapa orang jemaah, berapa orang apa ni ahli qariah kita ni. Kalau tanya jadi nak susah hati selalu. Ana ana sekali ana tanya. Ana kata berapa orang di uh, taman kita duk ni. Dia kata 800 rumah. 800 pintu. Dia nak dia kalau pun susah-susah balik. Lapai kata begitu, kita memilih sama subuh Bila-bila lima orang ada Itu buat lagi kita musafis orang okay? Lepas itu ada mengeladah segera Jadi lima ke, kita kata tak cukup satu peratus Orang okay, turut sama Kata ada surah lain sini, di sini surah ini untuk, untuk, untuk flat ini Satu peratus tak turun Jadi pada jemaah sekian orang boleh turun Salat jemaah, kita kata Alhamdulillah Alhamdulillah, Allah bantu kita La hawla wa la quwata illa billah Tak ada upaya kita nak pergi salat Kecuali dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla Ana waktu pergi ke China Lama dia tak cerita China ni Di China, di Beijing tu Dia tak ada, tak ada, boleh nak Guna speka atas tak boleh, tak pernah Oh China ni Jadi dia, bila nak azan Dia mari dekat ngep itu, tangga masjid Dia, dia best itu Tapi orang okay, jujuk masuk Mama masuk. Bila kita balik sepagi tu Masya Allah, siapa kelai setengah kapur tu Berah, berdoa, oh, speka Tak, dua kilometer dengar kalau nak kira dengan laung SPK tu gak, penuh lah majik. Hmm, majik tak ramai mana ada. Kita pun gurak dengan orang Cina. Kata patutlah puak Cina ni atas SPK besar ke pak kita. Rupanya orang kita tak apa dengar telinga. tidak kapun ni ni. Gang yang marah lagi kapun ni. Tak apa dengar telinga orang kita ni. Pasal tu dia bahas SPK besar mari. Pak dia ni tak ada SPK. Orang mari jujuk masuk. Ha, kita kata Masya Allah. Tabarakallah. Kemudian bila selesai kita jawab la ilaha illallah. Maka Nabi SAW setelah selesai azan segera membaca doa ini seperti mana hadis yang diwayatkan oleh Ajabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Nabi kita baca Allahumma rabb hadhihi dawati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa wasu maqaman mahmudanil alladhi wa'adah. Jadi bila Nabi kata siapa dia jawab? Dengar ni, tulis para jemaah. Ada kita tulis tepi kita. Siapa dia jawab azan? Selepas je azan la ilaha illallah, jangan terus jawab. Kita kena selawat dulu. Tambah sekali lagi, kita kena selawat. Wa sallu alaihi kata Nabi, muslawat dulu. Selepas selawat baru kita jawab, baru kita baca doa Allah marabbah hazi da'wati tamah. Apa faedah kita dapat? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, halat lahu syafa'ah qiyamah orang ini berhak menerima syafaat pada hari kiamat. Bila sebut bab syafaat Nabi, nak no, kata sih? Tak dengar jawab. Nak no, kata sih? Waktu azan jawab ke tak? Sedap punya jawab tu. Nah, insya-Allah mudah-mudahan kita jawab. Nah, nak kata jawab sama payah juga tu. Kalau tanya dia buat tak dia nak beri. Nah, Lepas ni kena tahu dia. Ya, berhenti Kita jap kita jawab azan. Lepas ni kita okey. Rugi halat syafa'a yaumul qiyamah. Orang ini berhak menerima syafaat aku pada hari kiamat. Ha, bukannya bukan kecil tawaran. Dia kadang-kadang pada jemaah sekalian, tawaran-tawaran istimewa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah. Simple dan tidak pelik. Tapi kalau tawaran yang di, yang di apa ni dibuat oleh direkod oleh perekod-perekod hadiah palsu, pelik lalu. Oh siapa dia baca sekali muka ni Dia akan mari Buru terbaik lah macam-macam Dia punya kelebihan Kita kata orang tu mengarut Cukup dah orang sahih ni pun Tak payah duk cari orang pelik-pelik Kalau cari orang pelik pun tak mari juga Macam zaman dulu orang duk sebar Hadis kelebihan solat terawih setiap malam Lah ni tak sebar ada dah Kau ada lagi tepek-tepek din Dulu kita ingat lah Waktu nak bila Ramadhan ada Kereta mari Lekak di dinding din Kelebihan Kenapa ni? Oh kelebihan jadi Alhamdulillah pejabat-pejabat mufti pun dah keluar nasihat Bahawa hadis setiap malam terawih itu palsu Semayah siapa dia semayah Terawih malam yang ke-6 Kita ingat lagi Orang yang ceramah sama itu nah, Seperti lebih daripada kelebihan Nabi Mana ada manusia lebih daripada kelebihan Nabi uh, Tapi dia punya melampau ada nah, Ni hak muslimak dengar malik ni hadis Hadis jangan tulis hadis Nak ajak cerita contoh mana-mana wanita yang beri minum air kepada suami dia Lebih baik daripada dia puasa sunat setahun Suka so, lah muslimah juga Bunyi kereta suami klik tu begini pergi air tangan Baik minum air lebih nah. Habis dia puasa minum hari ni Rupanya baru dengar kuliah Kena <laughs> dengar kuliah dia pelesu nah. Minum kau itu Sudah so, pergi tandas mani mana siap Keluar pulak segelah lagi Hak tadi air kosong ni air jus pula. Pasal apa Boleh tiga gelah hari ni Tiga tahun tak payah eh, bayar sunat jadi kita kata kita tak perlu duduk, duduk cari hak pelik-pelik, hak sedar ke sudah ada. Yang keempat, kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah itu menuju ke bilik air untuk mandi atau sekadar berwudu. Tengok keperluanlah. Ada kala dia mandi, ada kala dia berwudu. Ada kalanya Nabi sallallahu terus mengerjakan solat sunat sebaik terjaga dari tidur. Ini untuk Nabi, jangan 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 salah kira. Nabi dia tidur, bila azan dia bangun solat sunat. Orang tanya dia, macam mana Rasulullah boleh solat? Sedangkan Nabi tidur. Nabi jawab, "Tanamu aynaya wa la yanamu qalbi." Mata aku tidur tapi hati kita, hati tak tidur. Maknanya hati dia kawal, tak keluar dia punya uh, apa ni? Kalau kita agak maklah keluar angin ke apa tak ada. Tu khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jangan buat. Hei, dia kata ada orang buat. Nuh, kalau tengok di Masjid Mekah kemarin nuh, goli itu hidup. Punya orang okay, bapa kak bangun semaya belakang pok dia. Ha, ada negara tertentu. Tak tahu lah, mungkin dia atau dia tidur hati tak tidur. Allah Alam. Kita nak tanya dia betak ke mana? Hmm. Tapi kalau kita nak tidur juga boleh. Contohnya kita terlalu ngantuk sangat. Orang nak azan dah. Lagi sandatia hati ya eh, itu. Sandar hati, eh. Tidur biar jangan gerak punggung. Duduk dia situ sandar molek, itu dia kata tidak batal. Ali Pekoh kata tidak batal sekiranya tidur tetap punggung dia. Ha, macam dalam kutubah. Tapi kalau tidur menunggu. Lepas tu kata. Tetap punggung Tetap kau mana lagi tu. Ha, jangan duduk belajar benda tu. Itu Nabi SAW. Yang kelima. Setelah azan. Dia berwuduk. Maka Nabi SAW akan menunaikan solat sunat fajar. Dua rakaat. Tuan-tuan tak Solat sunat fajar ni besar pahala dia. Nabi tidak tinggal walaupun dalam musafir. Inilah di antara sunnah yang utama dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan baginda sendiri menggalakkan umatnya untuk menjadikannya sebagai amalan. Jangan lupa lagi tu Semaya sunat fajar kena buat. Adapun solat sunat fajar Nabi sallallahu alaihi ring wasallam ringkas saja. Ringkas tu yang kata laju gitu. Dia baca takbir, dia baca doa iftitah, kemudian dia baca ta'awuz, dia baca keluar apa ni bismillah, dia baca al-fatihah, kemudian dia baca surah yang kita akan sebut nanti. Laju dia tu banyak tu lah. kata oh, cepat ni, cepat. Tapi tak, tak, tidak panjang lah, tidak panjang. Seperti uh, tidak seperti solat lain, sehingga kan pernah ditanya kepada Aisyah, Rasulullah, ada ke dibaca dalamnya surah Fatihah? Eh saya tanya, Rasulullah baca Fatihah ke dok? Mana laju dia baca. Ini menggambarkan betapa ringkasnya salat sunat fajar yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pada rakaat yang pertama dia baca Al-Fatihah dan dia baca Qul ya ayyuhal kafirun. Ha, Qul ya kafirun ingat atau tak ingat? Ingat belaka tak? Ha itu Qul ya tak ingat tapi hati-hati kalau jadi tak imam. Ha takut tak dia berbreak. Ha Kuliah ni ramai juga orang beranak ni. Ha. Oh duk mai lakum di nukus macam nak, kau ni udah. Jadi wan apa ni? Ma'al bab dia matak budu duk mai hot tu kak. Ah lengah kita nak break weh. Kalau tak yakin jangan baca kuliah, baca sore tak apa. Baca jadi tu jangan. Yang kedua rekah yang kedua dia baca al-Fatihah dan surah Qul huwallahu ahad. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, baru ni ana khatam uh, tafsir Tafsir Quran yang kita baca sebelum Covid dulu, sambung sampai Covid sampai ke khatam 25 hari boleh Ogos baru ini di antara surah-surah yang menarik untuk kita tadabbur, tuan-tuan tengoklah rakaman. Sur, tiga tiga kul ni, kul wallah, kul a'udzu Falak. kul rabbin nas. Dan dia dia satu lagi kembar dia nya, ni, kul ya kafirun. Jadi empat kul lah. Kul ya kafirun, kul Wallah ahad, kul a'udzu rabbin nas, tapi Falak. kul nas dan kebanyakan solat sunat nabi solat dia kembar di antara kulia dengan keluar Allah wahad apa rahsia apa hikmat sebab dua solat ini dua surah ini yang pertama menafikan segala bentuk syirik yang kedua isbat tauhid kepada Allah azza wajalla jadi ini di antara ilmu yang kita kena belajar bila kita belajar tadabur Quran yang penting bagi kita nya bagaimana apakah surah-surah yang dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu apakah penting dia? Kenapa Nabi pilih surah ni? Jawabnya ada hikmah. Tak ada Nabi kita buat saja-saja kebetulan. Lah. Kita yang banyak kebetulan dah. Nak baca ni? Lah, kebetulan. Kebetulan tengok tu pakai baca. Lah. Rasulullah sallallahu bila dia pilih surah ada hikmah. Termasuk surah surah pagi Jumaat. Surah sajadah dengan hal atta al insan. Kita masyarakat kita ni dak pagi jemaah ni kena sujud sajadah. Kalau dia pergi meto sujud marah pagi tu. Oh tok imam no, nak nyanyo. Dak kita tak mari hari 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 jemaah je mari tak sujud pula. <laughs> Baru bercara si yang marah ke okay, dia mari hari jemaah orang okay, tak sujud. Ah <laughs> penat dia ni. Dia bukan kena nak sujud. Ada ada tok imam ni dia salah apa ya Dia ingat ke pagi jemaah kena sujud. Dia tak ingat surah sajadah. Dia baca surah ya, apa ni Surah apa? Al-Alaq. Nah. surah Iqra baca. Sujud juga. Dia kata bukan lagu tau. Dia bukan nak sujud, dia nak baca surah tu. Ah, ha, kena faham. Selesai dia solat apa ni? Solat sunat fajar, ada kalanya Nabi kita baca ayat ni. Ha, tanda tuan-tuan. Kita jaga lagi baca hak ni ni. Nah. Ha, Rekaan yang pertama selepas Al-Fatihah Nabi baca ayat Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna bir rabbihim la nufarriqu bain ahadin minhum wa nahnu muslimun ini rakaat yang pertama surah al-baqarah ayat 136 dan rakaat yang kedua dia baca qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa kum alla na'budu illa Allah wala nusyrika bi syai'a sampai ke akhir ayat surah ali imran ayat 64 Penuh ke dah kita baca dua surah ni terar sekali ada kata terar tak ingat kalau tak ingat ambil foto stek bersatok depan tu biar adalah dalam hidup kita ni nah imanawi rahimahullah taala dalam kita al azkar dikatakan hak nabi yang sabitah yang sahih muaklah walaupun sekali kurang kurangnya biar ada, jas, ada ada orang panggil ada rekod. Kalau jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kata kita buat, hok Nabi kita buat. Tapi jangan ada buat hok Nabi tak buat. itu jadi masalah kita ni kita suka gi rekod hok Nabi tak buat. Nah. Terjemah dia tuan-tuan tanda lah. Kita nak baca ayat Istimewanya lagi solat sunat fajar ini adalah solat sunat yang paling disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan ganjaran bagi sesiapa yang melakukannya amatlah besar. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atani qabla al-fajri ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha." Dua rakaat solat sunat fajar. Dua rakaat solat sunat fajar, solat sunat subuh sebelum subuh ni jangan salah faham. Setengah orang kata, kata bila kata belum subuh, dia pergi ya belum be. Eh dia kata biar betul abu'ana Anas hadar tidak? Memang ada orang tanya soalan. Dia kata ustaz solat sunat sebelum subuh tu Maknanya sebelum azal lah Dia kata jangan Sebelum solat subuh Betul tanya Solat sunat sebelum solat subuh ha, Baru betul dia baru hilang kekeliruan Kita ni setiap benda hok keliru Kita cuma kita betul berlaku ha, Kata orang yang keliru dibetulkan Jadi Nabi kata Dua orang, orang sebelum solat subuh Lebih aku sukai daripada memiliki dunia dan segala isinya Allahu Akbar di sini ulama hadis kata kalau hak sunat bersatu, hak fardu sama mana? Hak fardu. Besar lagilah. Nah, kerana itulah banyaklah hadis-hadis kelebihan solat sunat. Eh, maaf, solat subuh berjamaah ni banyak hadis. Kita boleh baca dalam kitab Riyadhus Salihin, boleh baca dalam kitab-kitab lain. Tuan-tuan tengok dalam rakaman yang kita ada, tajuk dia Fadha'ilu Salatil Fajri, kelebihan solat fajar, berapa hadis yang menyebut kita mengatakan siapa dia solat fajar berjamaah fahuwa fi zimmatillah orang ini duduk di bawah jagaan Allah azza wajalla kenapa kita tak mau benda lain kita suruh orang jaga nah tapi bila kita sebab Tuhan nak jaga kita rasa macam ai kecil tak apa tak apa besar mana rugi para jemaah sekalian yang keenam berbicara sebentar dengan isteri dia ha, nah, maknanya kalau nabi kita sallallahu alaihi wasallam setelah menunaikan solat sunat fajar jika masih ada waktu terluang sebelum iqamah dilaungkan dan isterinya ada di sisi, maka Nabi SAW akan berbual bersamanya dengan perkataan yang manis dan membahagiakan. Dia lagi dia tanya khabar. Nah, hari ini projek perancangnya apa, adinda nak buat apa, apa Itu Nabi kita sangat romantis dalam hidup dia. Tak ada benda-benda yang yang pelik-pelik, tidak ada. Betapa bahagia dan gembiranya hati seorang isteri Apabila harinya itu bermula dengan perkataan yang bercirikan sakinah, mawaddah dan rahmah, lebih-lebih lagi ia terlafaz daripada mulut seorang suami. Lah ni gak pelik-pelik ni orang cerita ni. Suami saya ke bini? Dia saya mana? Lah ni, suami saya ke isteri di mana? Tak jumpa tempat. Ha? saya di Facebook ya. Ha, oh, isteri yang disayangi. Gambar bunga cok yang duduk. Ha. ha. Tak hidup kat bini Kata macam-macam kau itu Allahu Akbar Anak banyak Banyak juga orang wanita ni dia Di atas mari Mereka saya ni Sudah tak Orang panggil sedih sangat hidup ni Sebab dia panggil suami dia mulut leza Kata macam-macam Tak boleh salah sikit Nyomaki Allahu Akbar Kita kata apalah manusia ni Nah Semalai tidur molek-molek dia Pagi ni maki bini pula Mereka apa dia kerja Kalau tak tahu sebenarnya, mulut huduh sampai kita ni mudah benar menggunakan perkataan cerai isteri ana kalau orang lipuk 12 malam tu kalau kita tak tidur lagi kita duk mikir dah kata ni balah bini ni akak kena sungguh ni ustaz ke kata iyalah oh, ketap cakap tu saya tadi gurau saya tadi tersalah dia mula intro sedap saya tersalah di gini-gini Kata -gini. awak kata apa saya kata kalau awak tak dengar kata awak keluar daripada rumah ni jatuh talak. batu mana? Bini saya klik rumah mak dia dah. Jatuh dah kata mau cari kerja apa. Ha, cari kerja. Dia dia kan mak kau cerai ni main-main gitu je. Orang perempuan lo ni bukan macam zaman dulu. Zaman dulu tu tengah malam, tak nak pergi mana, tak nak galah bek orang tengah jalan kaki. lo ni tak anak kau je kereta duk tangih dia. Jangan duk gurau main. Ha. Uh, cari nyakit lah tak Nak pergi kot-kodi tak bangun Jadi ustaz-ustaz Hak -ustaz, mana boleh jawab Jawab lah dulu Nah, jadi ana alhamdulillah di antara manhak kitanya kita tak akan jawab hukum berkait dengan nikah kahwin, perceraian kita tak jawab dalam telefon. Sebab takut dia klien tu. Dia kata lagu lain, dia ajak kita lagu lain. Pas kita kata hai tak apa tak ada tolak dah. Esok dia pergi mahkamah, Tok kau kerja tu, dia kata mana ali awak dengan Abu Anas. Banyak kali dah kena. Tok kau di telefon dia tak Abu Anas boleh jawab soalannya. Mari nak balas dengan kita. Dia kata dia tanya tok kau di. Tuan kau di dengan Abu Anas tu mana mana ali? Oh dia kata imam ilmu dia lah tapi mbak mahkamah ni bisa saya lah <laughs> saya duduk saya tak kodi. Lepas tu kita pergi dah tak so saya jawab dah. Kalau kita tanya pak, bab cerah ni kata pergi jawab kodi esok. Lepas tu malam ni hon duduk like duduk suku-suku lah dulu. Ah pandai sangat. Kadang-kadang nampak tak jatuh-jatuh sama -jatuh. kita nak suruh dia reti bahasa sikit. Malam ni awak pisah tidur. Isteri tidur lain awak tidur lain. Esok pergi jawab tak kodi. Ha dia pergi esok lepas tu insya-Allah. Adalah kata-kata dia. Cuma kita nak suruh dia insaf. Sekurangnya so, duk mikir malah tu dak. Tak nak tidur kat luh eh. Duk main pagi esok ni. Hai. Jadi bini lagi ke dak? Ha susah hati. Ha mai kita masuk cerita Nabi ni tak habis ni. Yang pentingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercakap dengan isteri. Tadi ana sebut Nabi tak suka apa dia? Ber, apa ni? Berbuat-buat selepas Isya. Tak suka. Kecuali kalau ada majlis ilmu, majlis muzakarah Kita kata majlis muzakarah ilmu Tidak jadi masalah Hadisul rajuli al, al mar'ah Nabi kata perbualan Antara suami dan isteri Juga tidak tidak dilarang Kita perlu memikir Jadi kau buang dengan isteri ni Tengah-tengah malam ni, jadi ke tak jadi Heh? Ha? Macam Nabi tahu dah Tak ada 10 minit Bini yang paling tengok Tidur kakak ni Tak ada nak oh, royak pagi esok nak pergi mana tak? keroh dah eh kata kalau buang dengan saya ke Allah tu kedah tiga kali lak meja tak bangun lagi hmm. lepas makan sapu meja meja eh, tak klik lagi orang okay, ni dah dengan bini tak ada 10 minit aja negara dia kata kita lazim zaman muda tahu lah tak lain sikit hmm. <laughs> dia anak gora eh? kita kata kita ni melalui dua fasa dalam hidup zaman muda dulu dia panggil fasa minyak wangi ya, tidak minyak wangi ni. masuk rumah tak wangi bang lah ni masuk rumah bau minyak angin dah lah <laughs> Ini kebanyakan kita ni tarah minyak angin ke minyak wangi? Eh? Tarah minyak angin tu duduk sana di <laughs> Tapi ingat sakinah wa mawaddah dalam kehidupan Nabi sangat bahagia. Kadang-kadang kita rasa tak gamak nak buat. Aisyah kata sallallahu alaihi wasallam bila Aisyah minum air, dia letak Nabi kita ambil air, dia minum tempat yang sama dia minum oleh Aisyah. Ha. Kita lah ni buat Berapa hari, berapa kali tu minum air gelas yang sama dengan bini berapa hari? Aku agak tangan ni. Siapa dia hok minum air segelas dengan bini dia hari ni? <tosil> <tosil> Apa nak? Hok minyak orang ni betapa hok minyak angin betapa nak tengok. Ha. Ah tak jadi dah tak. Segelas <tosil> eh, minum. Ha. Eh jangan Banyak lagi cerita. Kita akan jumpa cerita pelik-pelik dalam buku ni insya-Allah. Tuan-tuan bacalah. Eh? Kalau khatam Khotel dia buku ni Juk cari anak InsyaAllah kita akan tanda tangan belakang ni Kalau boleh saing belakang ni Hak khotel tu Tapi nak tanya kok tiga soalan Khotel-khotel pun Lama kan ngaku khotel tak khotel Nyanyi kan ha. Tapi kalau saing lep depan -lep tu ha, Tu aku baru beli tak ya, dia. Baiklah Adapun jika isteri Nabi SAW masih tidur Boleh jadi dia tak tak salat Dia tak bangun Uzur Maka baginda berbaring sebentar Di atas lambung kanannya Sehinggalah komat sebab biasanya Arab ni dia ada masa lama, 20 minit baru dia qamat. Azan dengan dengan iqamat. Lama. Jadi Nabi lepas pada dia apa ni dia solat sunat dia, dia tidur sekejap. Dia tak tidur pun oh, dia baring gitu, berehat. Cuma timbul lah ni zaman kita ni. Kita sunah baring ni sunah ke ke saja Nabi kita berehat. Timbul soalan. Jadi ada ulama hadis kata dia berehat sebab dia tahajud lama malam. Kita nak baring ke apa? Saat ni baru bangun. Tempat hari tak ada subuh kan. Mana Pak Haji tu? Allahu Akbar. Duk berehat tunggu, -tunggu bilah, tiba -tiba puluh, dia ha, tak bila, nanti tiba apa jenis apa pula kata. Ah, tak usah kalau kita tak buat gini. Nah. Nabi sallallahu dia buat sebab dia penat. Memang dia tahajud lama. Jadi dia rehat sekejap. Uh, kemudian sehingga laungan iqamat biasanya bila-bila dia tengok orang ramai cukup waktu dia dia akan bagi tahu ke nabi SAW ya rasulullah bila sebut nabi kita keluar bila nabi keluar baru dia iqamat sebab tu dalam hadis uh, Nabi SAW alaihi tahu al muazzinu mu'taman wal wal imam dhamin. Muazzin tu bila tu pemegang amanah waktu imam yang penjamin. Maknanya kita kalau waksu, masuk waktu azan tu bila tak payah cari tuk imam. Tu imam masuk dah waktu ni, baik ke tak? Tak payah tanya. Ki jawab Lawankan azan. Tapi kalau nak qomat kena cari tuk imam dulu. Tu imam ada ke tak? Ha, kalau tak ada tak dikomak lagi Tapi tempat kita ini jangan duduk gurah Lo ni masjid-masjid banyak tu ime tolok daripada tu ime roti Masjid kita ni dah deh InsyaAllah Kenal tu ime tolok lagu mana? Ha, eh? Hey? Lagu mana tu ime tolok? Mai dai mola dai mora da. mora oh, ani ni, ni naji ada ni roti tak mengutip email ngati tak mari mai tak ime tolok nah Allah di masjid di bandar siapa lapai tu email waktu semaya tolak juga naik <laughs> hmm. baru ni ada suara tu email bila kita nak pergi kuliah dia basic dia kata ustaz isya ni anak tak ada ni nak, nak suruh ustaz jadi tu email Eh kata pengurusi masjid jeput saya ceramah <laughs> Nampak dia nana sebentar kata gini lah kalau saya tak, kalau gini dulu kalau tak sepak saya saya ganti tu email ha, tapi kita semaya work orang kita musafir banyak dia ada setengah-setengah majlis ni bila bila itu secara hawa kira. Baik, kita gini nombor tujuh. <laughs> Takut sensitif lah. Ya. Uh, nombor tujuh, berdoa ketika menuju ke masjid. Ha, nah, ingat. Kita ni, bila nak keluar ke masjid, pada jemaah sekalian, kita bermula dengan berwuduk di rumah. Kena ambil wuduk mana? Ambil wuduk di rumah. Demo dia ingat akan ambil wuduk di rumah masa covid dulu SOP dulu nah masa SOP dia tak pesan kan ambil wuduk di rumah bawa jadah sendiri bawa taupe macam-macam ambil wuduk di rumah ni sunnah nabi kita ambil wuduk di tempat di rumah dia dia bukan pergi masjid kemudian nabi kita sallallahu alaihi keluar dia baca doa bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu alallah ha ni ingat ada tak siapa kata bismillah tawakkaltu alallah Bukan nak pergi masjid saja. Semua tempat kita nak keluar, doa ni mesti kena buat. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dengan nama Allah aku bertawakal pada Allah. Jadi ini penting. Jangan duduk bacoh belak-belak. Ni tu rumah mitok tu mitok ni tak payahlah. Nah, kita kita ada Allah, kita tawakal pada Allah. Kemudian di antara doa Nabi kita baca Allahumma inna na'udzubika min an nazilla au nadilla au nazlima au nuzlama au najhala au yujhala alayya alaina. Jadi cukup lengkap permohonan. Dengan nama Allah aku bertawakal kepada Allah. Ya Allah kami berlindung kepadamu daripada terjatuh atau tersesat. Kita nak jalan ni takut jatuh, takut balik. Atau berlaku zalim atau dizalimi. Takut kita kena kau ke? Kita pun tak mudah juga dah. Kena kau Ataupun kita dikena oleh orang. Atau bersikap bodoh. Kita pergi buat perangai atau uduh. Perangai uduh, perangai bodoh. Atau diperbodohkan oleh orang kita tak nak kita kita dibodohkan ataupun kita sendiri membodohkan jangan. jadi hadis ni rawahu Abu Daud. Apabila melangkah masuk ke masjid nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca doa bismillah wassalatu ala rasulillah. Ada kata dia sebab dia baca selawat Allahumma salli ala Muhammad Allahumma fili zunubi wa iftah li abwaab rahmatika a'udzu billahi wa biwajil karim wa sultani alqadim minasyaitanir rajim Jadi masuk masjid baca doa ni. Ini tempat kita baca doa. Kita kadang-kadang anak duk perhati tengok setengah orang ni masuk masjid rileks ah, tak baca apa pun. Mungkin baca bismillah. Tapi waktu nak akad takbir panjang dia berdoa. Ha, kita kata tukar tempat tu. No, dia baca baca auzubillah dulu lepas tu baca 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 kul Allah apa ni baca kul auzubillah nas. Kita kata bukan tempat baca situ. Kita baca dalam solat masa kita mari masjid ni. Baiklah, bila masuk masjid, apakah tata cara solat? Ha ni dengar ni. Kita sendiri ada kita, kita imam atau kita makmum, apakah tata cara solat? Yang pertama menyamakan saf. Ha hijau apa imam sebelum angkat takbir buka lagi baca tiga kul. Sawu sufu fakum sama ke sah dulu. Eh, Ini sunnah. Pasal tu imam imam dia kena berpaling dua kali pada makmum. Ha, dengar di imam-imam kita ni. Imam kena berpaling dua kali kepada makmum. Yang pertama sebelum dia angkat takbir, dia paling tengok. Nak tahu sah betul ke tak betul. Sah penuh ke tak penuh. Kalau tak penuh panggil. Naik, naik, naik. Betul. Yang kedua, setelah solat. Lepas maya, lepas kita astagfirullah, astagfirullah, kita kena paling sekali ke makmum. Tengok ada orang yang akan duduk belakang. Ada setengah imam dia tak paling dah. Pakai depan-depan. Maka bila kita paling belakang, ada dua tiga sebab Sebab yang pertama Tanda tu tuan, tuan Sebab yang pertama kita imam berpaling ke belakang Sebabnya dia nak tahu Ada komplain ke tidak daripada makmum Takut makmum kata imam tak tadi tu Rokok sekali apa ni sujud sekali Jadi nah, kita boleh tanya betul ke tak Kalau kata betul kita kena tambah rekaan itu yang pertama. Yang kedua, hikmat dia yang kedua, tu imam kena tengok orang belakang kalau ada orang masbuk jujur, jangan duk lah waktu zikir tu. Ha ni dak. Nyo dekat siapa orang belakang ni tak tahu rekaan berapa pula jadi. Ha jadi. Nak tengok. Oh kalau berhenti dekat RNA lagi berat. Dia nyo berzikir panjang. Orang okay, duduk belakang dua bah lagi nak masuk tu. Jangan ya, kita kena tak kena peka kita ni. Imam kena peka dua kali. Yang pertama tengok sebelum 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 takbir, yang kedua tengok selepas solat. Ha itu dua. Maka Nabi SAW bila dia dia apa ni bila nak angkat takbir dia dia tengok sawu sufufakum fa inna taswiyati safi min tamami salah betul sah di antara kesempurnaan salat tu betul sah jadi nabi sebut dalam hadis lain sallallahu alaihi wasallam dia kata kalau sahmu tak betul fatakh talifa qulubukum hati kamu tak betul jadi ulama kata hati kita ni tak bersatu sebab sah tak betul ataupun dengan sebab apa ni sah tak betul hati tak bersatu lagu mana agak mana dulu dua-dua nah sah belok Eh, lo ni nasib baik ada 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 ni. Ada garis set tak betul juga. Kalau tak ada ni boleh jadi. Hai, bukan benar dah. Jadi zigzag dah kita ni. Hmm. Berpandukan hadis ini dapat kita fahami bahawa perbuatan menyamakan sah itu bukan sekadar suatu sunnah tetapi suatu ciri kesempurnaan solat. Kerana itu menjadi tanggungjawab bagi imam agama membetulkan saf dan para makmum sebelum bertakbiratul ihram. Ha kena betul. Yang kedua, tata cara solat yang kedua takbir tul ihram dan membaca doa iftitah. Jadi anda tak ajarlah cara takbir sini panjang. Yang pentingnya yang kita naknya imam jangan jatuh, jangan gugurkan doa iftitah. Lebih-lebih lagi waktu terawih. Agak-agak waktu terawih ni berapa kali baca doa iftitah tak imam. Mungkin mula-mula sekali dah. Lepas pada tu dah. Eh kadang-kadang mula-mula pun juga. Lah Doa itu tadi sunnah tengok. Cantik sangat-sangat dan doa ni boleh dijadikan doa. Doa bila-bila saja. Tengok doa. Allahumma baid bayni wa baina khatayaya. Ya Allah jauhkan di antara aku dengan dosa-dosa aku. Kama ba'at bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini. Yang kedua ya Allah bersihkan aku. Uh, daripada segala dosa seperti bersihnya kain putih. Allah maghsil Ya Allah basuhkanlah Jadi doa-doa ni cukup menarik para jemaah sekalian Sebab itu bila kita selepas takbir untuk ihram Kita mula dengan Allahu Akbar Kabira Jadi sebab kita nak mengagungkan Allah Azza wa Jalla Jadi banyak Hak ni satu riwayat ni Ada lagi beberapa riwayat doa iftitah yang maksud daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Tuan-tuan boleh ambil dalam kitab kita perisai Muslim tu ada yang ketiga membaca surah Al-Fatihah dan surah-surah yang tertentu jadi sepatih tak boleh gugur tak boleh ting tinggal kemudian Nabi kita baca panjang sekitar 60-100 ayat dia baca ketika, ketika solat subuh hari Jumaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca apa dia surah Al-Sajadah dan surah Al-Insan pada dua rakaat solat fajar yang keempat membaca doa kunud nah, dia doa kunud ni ada khilaf di sini ada kata dia baca sebahagian waktu salat dan kebanyakan tak baca Dan Nabi kita baca kunut seketika berlakunya nazilah Nazilah iaitu ketika turun pada Jadi oleh kerana dia apa ni Perkara sunut, kunut ni sunnah Dalam mazhab siapa ni baca terus Kalau tak baca kena sujud sawi nah, Ada mazhab kata tak baca Bagi dia tidak sunat baca berterusan kecuali nazilah Sebab itulah kalau kita belajar ilmu ni Tuan-tuan kalau pergi Mekah tidak susah hati Imam baca kita baca. Dia tak baca, kita pun tak boleh baca. Nah, ni siapa mereka ada setengah orang ni, kalau pergi Mekah, dia semaya empat waktu ya Maji Arab. Subuh tak pergi. Orang tanya dia, mana tak pergi subuh tu? Hai tak baca kunuk. Kita kata subhanallah. Kunuk ni dalam kita pakai. Dalam mazhab kita Syafi'i pun tidaklah rukun. Mana kalau kalau tinggal tak batal solat. Apalagi kita berimam dengan imam, Nabi kata inna ma ju'ilal imam, mulia tu dijadikan imam tu supaya kamu ikut. Dia dah dia tak baca, kita tak payah baca ataupun kita baca pendek ya. sebab orang Arab ni biasa lepas pada i'tidal dia baca panjang sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu hamdan katsir jadi masa tu awak nak tahu tak baca kunut ha. dia baca kunut tak angkat tangan pun tak apa tidak satu syarat bakat tangan jadi kita ni kadang-kadang rasa sempit dalam perkara yang luas dan memperluahkan perkara yang sempit Kemudian yang kelima melaksanakan solat dengan sempurna sehingga akhirnya Selepas solat Nabi kita mula dengan apa? Dalam sunnah Nabi riwayat al Sauban radhiyallahu anhu Nabi kita mula dengan istighfar. Tonton yang kena ingat. Lepas pada kisah assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum dia istighfar tiga kali. Astaghfirullah. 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 Cuba kata. Allahumma antas salam wa minka salam tabarak ya zal wal ada ni sahih dalam muslim nabi kita mula dengan istighfar dicarilah dalam riwayat-riwayat lain pun semua yang kata istighfar habis ada ada masjid kita baca dengan alhamdulillah ladzi lam takhuz wada kenapa ha, kita kata riwayat itu tidaklah sahih seperti riwayat sauban ini ini kita kalau boleh kita tengoklah oh, riwayat hak nabi kada sahih tu kita kekal Inilah bacaan yang warid yang warik tu mana yang diambil dan sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas solat hafalah zikir ini dan jadikanlah ia sebagai amalan setiap hari selesai solat mudah-mudahan Allah taala mengurniakan keampunan dan kesejahteraan kepada kita nah, jadi lepas dia istighfar tiga kali Allahumma antas salam Allahumma antas salam dia apa tiga juga Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak tayajul ikram habis kalau -hab kita baca panjang tu macam mana ha tu campur-campur ada sebahagian dia baca waktu tengok Kaabah ha, tapi dalam kitab kita ni, dia campur hak ni maka tercampurlah kita tapi kalau tuan-tuan tengok dalam kitab fiqh mazhab Syafi'i yang muktabar seperti Mughni Muhtad yang yang di masyhur di kalangan ulama Syafi'i semuanya zikir dia seperti dalam dalam hak Nabi buat. Yang ketujuh Nabi kita berpaling ke arah makmum dan berdoa. Jadi eh, dia paling dia tengok makmum, dia tengok apa yang lepas tu dia zikir lah zikir dia seorang ya berdoa dan sambil-sambil dia baca doa rabbini rabbiqini azabaka yauma tub'asu ibadak ya Allah pelihara aku daripada azabmu pada hari engkau bangkitkan hamba-hambamu itu dia antara doa doa lah kemudian nabi kita baca doa zikir lepas solat tuan-tuan tengok dalam buku perisai muslim tu ada 10 riwayat 10 bacaan yang sabit daripada nabi sallallahu alaihi wasallam di antara yang kita jangan tinggal Selain daripada kita baca doa tadi, kita baca la ilaha illallah wa la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani 'alima a'thaita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u jaddi minkal jaddu. Kemudian kita baca doa, baca 33 kali, subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu akbar berapa? 33 kali dan ha, di akhir dengan la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir itu di antara bacaan yang nabi sallallahu alaihi wasallam dan jangan lupa tanda sikit ha, oleh kerana kita baca ni ikut kita asal dia pun bukan nak, nak cerita kepada kita semua riwayat kalau tidak jadi kita zikir buku ni ha. di antara yang sunnah yang dibaca lagi jangan tinggal iaitulah kita baca ayat ayatul kursi dan tiga Kul setiap kali lepas solat Ayat kursi apa kelebihan? Tanda tuan-tuan. Tanda di kitab apa tak apa, kita tinggi dah tu. dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin." Siapa dia baca ayat kursi setiap kali lepas salat Allah Ta'ala tidak ada yang menghalangnya nak masuk syurga kecuali tunggu mati. Seolah-olah macam kita beli tiket dah. Tunggu tarikh penerbangan. Itu imbarak kata. Jadi kenapa kita tak mau baca? Hmm apa ni kemudian kita baca tiga kul mana tiga kul ni kena baca setiap kali lepas solat dan juga ayatul kursi dibaca setiap kali lepas solat maka kesimpulannya ayatul kursi ni kita baca lapan kali sehari tulis itu ayatul kursi dibaca lapan kali sehari iaitu kita baca pada selepas solat lima kali waktu pagi zikir pagi sekali lagi kemudian zikir petang sekali lagi dan zikir sebelum tidur mana lapan kali ini jangan tinggal ayatul kursi. Ayatul kursi ini besar kelebihan dia. Tuan-tuan tengoklah dalam kuliah saya. Tengok di halakah Abu Anas Madani. Dalam Youtube cari fadail ayatul kursi. Ada dua belah kelebihan ayat kursi daripada hadis-hadis yang sahih yang disebut oleh Nabi SAW. Nah, kemudian uh, Nabi kita akan baca zikir pada waktu pagi. Seperti yang telah kita belajarlah zikir pagi. Uh, setengah orang tu dia panggil zikir al-maksurat al-maksurat ataupun dalam kitab perisai muslim tu ada ataupun buku yang saya usahakan tajuk dia zikir pagi dan petang dan zikir lepas solat jadi alhamdulillah para jemaah sekalian ini bacaan-bacaan tuan-tuan baca sinilah inilah uh, muka surat 11 inilah zikir-zikir yang dilazimi oleh nabi sallallahu alaihi wasallam pada setiap pagi selain doa-doa yang dimuatkan sebelum ini Nabi juga memperbanyakkan istighfar pada waktu pagi. Betapa luar biasanya peribadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan saja seorang Rasul, tetapi hamba yang paling bertakwa. Dia dia tak ada dosa, tapi dia istighfar sampai 100 ataupun 70 kali setiap hari. Maka ketika menjelang waktu pagi, datanglah golongan khadam. Khadam ni orang-orang orang, khidmat. Khidmat di Madinah bawa air, bawa apa? Bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil membawa air ada bawa air mari bawa air botol bawa air dalam bekas kemudian mereka meminta nabi sallallahu alaihi wasallam mencelup tangannya yang mulia ke dalam air tersebut untuk mengambil berkat daripada bekas tangan nabi nah eh. Hak nabi sah memang memang dibuat disyari'atkan mana ada kala nabi kita ludah dalam air ada kala dia celup tangan macam ni orang-orang yang suruh celup tangan tapi zaman kita hari ni ada lagi orang yang ada power seperti nabi jawabnya tak ada orang dah tak usah lah dia bermain, menceluk tangan macam-macam. Baru ni anak pergi Madinah, Jemaah dia pergi air dalam botol. Kata, ni nak buat berapa ni? Kata, ada benda pelik ni. Malak ke botol-botol sorean ni pergi kan. Dia kata, ada pak kiai mana nak mari? Nak celuk rambut Nabi dalam tu. Dalam air. Air. Kata, soh hai kau duduk ni. Yang penting, sah dah 10 riyal sorean akan beri. Lepas celuk rambut. Nak tahu apa tidak sah eh? ya. Nak ambil mana rambut Nabi Setiap pak kia yang ada rambut Nabi lah. Kau ambil mana Sahabat ni tuan-tuan Di antara orang yang bakhir dengan hak Nabi Dengan dengan bagian Nabi Bakhir Ada sahabat ada tungkap contohnya Ada kain Dia pesan lah Kalau aku mati Buh Kain ni tak ada kain kapal sekali dia Dia tak berikut kan jadi kalau kita kata orang ni ada rambut Nabi lah Pasal tu lah kata kalau mari buat pameran Nabi tu Banyak benda yang kita boleh pertikahlah lah Nak ambil mana benda tu jadi sekarang ni pula orang pakat pergi cari telaga Nabi di Madinah. Baru ni ada orang kata gambar dia. Kata, Kenapa dalam buku Abu Anah tu cerita Madinah Tak ada telaga. Kata kalau telaga orang ada. Orang tak suhaib kita tak buku. Dia tak, dia tak, dia tinggal ada Aizam Zahid. Nah, jadi ini tidak jadi masalah. Untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ni semua yang berkait dengan Nabi perlu dia ke apa benda sahabat-sahabat tabarak ambil berkat belaka tapi bukan gambar bukan replika hok asli nah, kena ingat betul. Setiap orang daripada mereka yang datang akan bawa bekas. Maka Nabi SAW akan menceluk tangannya ke dalam semua bekas sebut. Kita boleh bayangkan betapa gembiranya mereka. Kerana diraihkan Nabi SAW sebegitu rupa. Jadi kita ini tak usah celuk-celuk lah. Tak? Kalau orang mari kat. Hala anak dia kat kosok. lah nak kata apa. Hari yang bakal dilalui selepas itu. Ber, ber, uh, pasti bersulamkan kegembiraan. Dan kebahagiaan kerana berkat Nabi SAW yang melimpah hati-hati dan jiwa mereka. Begitulah secara ringkasnya suasana pagi Nabi sallallahu alaihi wasallam penuh kebahagiaan dan ketenangan. Alhamdulillah pada Jumaat sekarang kita dapat uh, ambil waktu dini hari dan waktu pagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita akan sambung lagi siri yang akan datang tempat lain pula lah. Tuan-tuan kalau nak sambung tengok ya YouTube kita akan bersambung sampai khatam kita ini dalam masa yang terdekat insyaallah. Jadi tamatlah perbincangan kita uh, anda rasa jelah dah isu ambil berkat dengan Nabi tadi semua yang berkait dengan Nabi waktu Nabi hidup dan barang-barang dia yang asli boleh kita uh, tapi bukan gambar dan bukan replika yang dibuat oleh orang maka itu tak jadi baik tamatlah kita subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin